Bunyi perlahan ya. Berkobar lagi ya. Yang ni berkobar lagi ya. InsyaAllah. Yang mana kuat ni? Berkobar lagi ya. Yang ni berkobar lagi ya. InsyaAllah. Alhamdulillah. Alhamdulillah segala puji bagi Allah Subhanahu Wa Taala yang telah melapangkan jiwa kita, hati dan perasaan kita. Bersama-sama kita berkumpul untuk kita mendekatkan hati kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebenarnya tidak ada benda yang lebih bermakna dalam kehidupan kita bila hati kita dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak ada malapetaka bencana yang lebih dahsyat bila hati manusia jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebenarnya kalau kita lihat di sekeliling kita hari ini, manusia dilanda dengan berbagai musibah. Bukan sekadar musibah yang menimpa fizikal yang kita takutkan, tapi musibah yang menimpa hati dan jiwa manusia. Lepas tu kata Syekh Mustafa Masyhur, musibah yang sebenar ni bukan jatuh tangga, timpa tangga, accident, patah kaki ataupun putus tangan kita, tapi bila hidup kita dalam dosa dan kekufuran, bila hidup kita dalam maksiat, engkar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah musibah yang sebenar, musibah yang menjauhkan manusia daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Musibah yang menjauhkan manusia daripada redha dan pengampunan Allah Subhanahu Wa Taala. Ini yang kita kena rasa risaukan. Kerana ini adalah benda yang akan menjauhkan kita daripada redha dan syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab hari ini kita tengok bila manusia jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala, sedikit ujian yang Allah bagi, tapi keresahan dia, kegelisahan dia, gundah gulana dia mengundang masalah yang jauh lebih besar, jauh lebih banyak apa yang Allah timpakan kepada dia. Kenapa? Kerana manusia tidak kenal Allah Subhanahu Wa Taala. Bila dia dilanda dengan ujian dan kepayahan, dia tidak ada tempat pergantungan. Lalu dia menyalahkan orang lain, menyalahkan diri sendiri, hingga akhirnya jiwa dia makin lemah. Masalah yang kecil yang Allah timpakan kepada dia makin berat, bahkan menjadikan dia hilang ataupun berubah watak dia. Daripada seorang ayah lupa bahawa dia adalah seorang ayah. Bila dia seorang ibu, dia lupa bahawa dia adalah seorang ibu. Bila dia adalah anak, dia lupa dia adalah seorang anak. Hingga dia bertingkah laku dengan tingkah laku yang salah. Kenapa? Kerana manusia jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan sebenarnya hari ini kalau kita tengok, bahkan kalau kita tanya pada diri kita, setakat mana kita serius dalam mengenali Allah Subhanahu Wa Taala, setakat mana kita bersungguh-sungguh dalam mengenali Allah Subhanahu Wa Taala, atau mendekatkan diri kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebenarnya kalau kita jujur dengan diri kita, sebenarnya apa yang kita bagi pada Allah ni hanyalah sisa saja. Kalau kita makan nasi, mungkin ada lebih ikan goreng yang kita makan, kita nak bagi pada kucing. Kalau ada sedikit isi ikan pada kepala kucing, kita akan kutip, kita akan tikis buang, tinggal kepala dengan tulang angsa. Itu yang kita bagi pada kucing. Betul tak? Begitu juga apa yang kita bagi pada Allah Subhanahu Wa Taala. Betul tak? Kita hanya bagi sisa pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita sujud dan rukuk pada Allah pada sisa-sisa tenaga yang kita ada. Lepas kita sibuk dengan berbagai urusan duniawi kita, sibuk dengan kawan-kawan kita, dengan game kita dan sebagainya. Di hujung-hujung waktu, terutama bila salat Isyak, mata dah tak larat, masa tu baru kita nak angkat takbir, nak menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Sedangkan dalam hati kita ada Allah kan? Yang adalah mata dan silah. Kita baca Al-Quran, sisa-sisa waktu kan kita baca Facebook, kita baca blog, kita baca surat khabar, kita baca majalah. Berbagai benda yang kita baca, hanya sisa yang kita bagi itu kita baca Al-Quran, ayat-ayat yang datang pada Allah Subhanahu Wa Taala. Sedangkan mukmin itu sepatutnya bangun pagi sebelum terbit fajar, hatinya telah menjamah Al-Quran. Sebelum dia tidur malam, hatinya telah menjamah Al-Quran. Kita ingat Allah sisa-sisa waktu, selepas kita ingat macam-macam benda dalam urusan kehidupan kita, assignment kita kalau kita seorang pelajar, masalah di tempat kerja, kita teringatkan ibu kita, ayah kita di kampung,
hanya sisa-sisa waktu yang kita ada untuk kita ingat Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab tu hari ini kita tengok berbagai gejala kerusakan umat yang berlaku di keliling kita hari ini. Statistik tahun 2009 yang dia tadi sebut siang tadi, anak luar nikah 15 minit seorang. Itu kalau kita ambil semua kaum, ketepikan agama lain, tinggal Islam sahaja, sehari 47 orang anak luar nikah yang lahir, anak-anak yang lahir pada perzinaan. Semua yang berzina tu dapat anak lah. Manusia begitu cermat ketika melakukan dosa. Maknanya kalau kita kata 10% 47 orang, maknanya 90% yang berzina mungkin tak dapat anak. Kita bayangkan berapa kes zina setiap hari. Ini musibah yang mendekatkan kita dengan bala bencana Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini kalau di tanah air yang aman macam kita di Malaysia, tapi di negara-negara Islam lain, di Iraq, di Syria, yang terbarunya di Mesir, bahkan yang dulunya Palestin tak pernah selesai, Afghanistan tak pernah selesai. Sebab tu kalau kita lihat keadaan umat Islam kita hari ini dengan hati dan perasaan kita, dalam keadaan hati kita ada Allah Subhanahu wa ta'ala, kita melihat sekeliling kita, kita melihat umat kita daripada kacamata iman, kita akan menangisi keadaan umat kita. Kenapa kata Dr. Majdi Al-Hilali, setiap hari luka-luka baru menjaluri tubuh umat, sedangkan luka-luka semalam belum pernah sembuh. Kita tengok di Syria, kita tengok di Mesir. Apa yang berlaku hari ini? Dah selesaikan isu di Palestin? Dah selesaikan isu di Afghanistan? Setiap hari luka-luka baru menjalani tubuh umat, sedangkan luka-luka semalam masih belum sembuh. Kenapa? Kerana manusia jauh kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan bagaimana sikap kita dengan apa yang berlaku di keliling kita hari ini? Malam ini kita berkumpul bukan untuk kita menangis kecewa, bukan untuk kita rasa putus asa. Kita tidak ada masa untuk kecewa dan kita tidak ada alasan untuk putus asa. Kata Mujahid Fatiyakan, kalau ada agama lain yang diserang, yang ditindak, yang dizalimi, yang diganasi, bagaimana Islam dizalimi, diganasi, ditindas, agama akan hilang tanpa kesan siap. Orang tak pernah dengar perkataan Islam. Tetapi Islam ini kata apa? Mujahid Fatiyakan, dia ada pemilik. Allah akan jaga. Kalau kita semua tak mau, semua kita menolak, Allah akan bagi pada orang lain. Bersama kita pun ada sahabat-sahabat kita daripada kaum Cina, India, tentang daripada Kedah. Allah boleh bagi pada siapa saja. Kalau kita nak menolak kerja-kerja nak menjaga din Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah boleh bagi pada orang lain. Allah tidak akan rugi. Bahkan Allah kata apa? Ya ibadi, inna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu ala asjar al-qabr rajulun wahidun minkum ma naqadha dhalika fi mulki syai'. Wahai hamba-hambaku, kalau kamu semua ni manusia dan jin, daripada awal dulu zaman Nabi Adam AS sampai akhir zaman, qamu ala asjar al-qalb, berkumpul dengan hati yang penuh dengan kefujuran, hati yang penuh dengan dosa, hati yang penuh dengan kemusyrikan, hati yang penuh dengan kekufuran, ma naqadha dhalika fi mulki syai'. Ini sedikit pun tak akan memuaskan kekuasaan. Allah tidak perlukan kita untuk jadi mulia. Ya ibadi, inna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu ala atqa qalbi rajulin wahidun minkum. Wahai manusia, kalau kamu semua manusia jin, daripada awal sampai akhir zaman, qamu ala atqa qalbi, berkumpul dengan hati yang penuh dengan ketakwaan, hati yang penuh dengan keimanan, mazada dari kafir. Itu sedikit pun tidak akan menambah kemuliaan. Allah tidak perlukan kita untuk jadi mulia. Allah tak akan hina kalau kita semua tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi siapa yang ini? Kita yang ini. Sebab itu kita berkumpul sini bukan nak kumpul kalau putus asa dan sedih ataupun kecewa. Kita
kita nak kena yakin bahawa apa yang berlaku di keliling kita hari ini hanyalah gerhana, bukan terbenamnya mentari. Kata Muhammad Ahmad Rashid, bila gerhana burung-burung tidak pulang ke sarangnya, kerana mereka tahu sekarang bukan waktunya malam lagi. Mereka tidak pulang berehat di rumah. Mereka tahu matahari pukul 12 tiba-tiba gelap. Ini bukan malam. Mereka mengumpulkan tenaga untuk meneruskan kehidupan mereka. Jadi bagi orang mukmin yang meyakini janji-janji Allah Subhanahu Wa Taala, melihat keadaan umat kita hari ini, dia tidak akan berputus asa. Dia tidak akan berehat. Dia tidak akan rasa sedih dan kecewa, kerana dia tahu janji Allah pasti akan datang. Allah janjikan kemenangan. Allah janjikan kemuliaan bagi umat Islam. Satu ketika Allah akan tunaikan janji ini bila tiba waktu. Di semuanya hanyalah gerhana dan bukan terbenamnya matahari. Tapi kepalanya sampai bila kita nak duduk dalam gerhana, sehingga kita kembali memiliki kepribadian kita, kepribadian sebagai seorang Islam. Bila kita kembali kepada kenyataan sebagai seorang Muslim, mukmin, kita keluar daripada sangkar ilusi dan fantasi. Saya kongsikan satu analogi yang dikemukakan oleh Abu Hasan Ali An-Nadwi tentang antara ilusi dan antara realiti dan ilusi. Dia bagi satu analogi bagaimana di satu tanah air, di satu negara ada pemimpin yang begitu hebat, digeruni oleh kawan dan lawan, gagah perkasa, penuh berkewibawaan, disayangi oleh rakyat jelata. Sehinggalah satu ketika raja tadi mati. Tapi kerana kasih rakyat dia kepada pemimpin mereka buat satu tugu besar di tengah pusat bandar, patung yang menggambarkan pemimpin mereka dengan pedang yang terhunus, dengan tubuh badan yang sasa tegak. Dan setiap hari bila rakyat dia lalu tengok, inilah pemimpin kami dulu yang kami sayangi. Hinggalah satu hari ada seekor datang seekor burung kecil saja, burung cak rumah dan burung cak rumah, burung yang paling kecil, yang paling kerdil, hinggap di atas patung pemimpin tadi. Kemudian dia berak di situ, dia buang najis di situ. Apa yang patung itu boleh buat? Bukankah dia hebat? Bukankah dia gagah perkasa? Bukankah dia seorang yang digeruni? Itu semua dulu, itu hanyalah ilusi. Jadi kata Abu Hasan Ali Nadwi, realiti walaupun kecil, dia akan mengalahkan ilusi. Burung tadi walaupun dia hanyalah burung yang begitu kecil, tapi dia sebuah realiti. Patung tadi yang hebat, gagah perkasa itu hanyalah sebuah ilusi. Jadi realiti akan sentiasa mengalahkan fantasi. Jadi hari ini kita buka Al-Quran, kita tengok tentang Nasrani, kita akan temui sifat-sifat Nasrani yang ada hari ini. Kita buka Al-Quran, buka hadis-hadis, kita akan tengok gambaran Yahudi, seperti mana Yahudi yang ada hari ini. Jadi Yahudi dan Nasrani walaupun jumlah mereka kecil, tapi mereka adalah sebuah realiti. Umat Islam ini ramai dah, ramai. Buka Al-Quran, kita tengok sifat-sifat mukmin. Anil lagwi mu'ridun, daripada benda yang lalu mereka berpaling, tak mau. Adakah pada umat Islam kita hari ini? Terlalu sedikit. Maknanya umat Islam ini hebat, tapi dalam bentuk ilusi. Jadi sebesar mana ilusi itu tetap akan dikalahkan oleh realiti, walaupun realiti itu kecil. Jadi apa yang saya nak simpulkan hari ini, bahawa apa yang berlaku di keliling kita ini hanyalah sebuah gambaran satu keadaan bagaimana, bukan menggambarkan kelemahan Islam itu sendiri, melainkan kelemahan umat Islam itu. Apa yang berlaku di keliling kita ini hanyalah gerhana, bukan terbenamnya matahari. Asalkan kita boleh merealitikan sifat mukmin pada diri kita, maka Allah menjanjikan kemenangan untuk kita. Mungkin sekadar itu saja sebagai sedikit perkongsian. Aku la qauli hadza astaghfirullahi wa lakum, wallahu ghafurur rahim. Wa billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.